Hari ni Kak Syaz bersama Isabella. Isabella. Okay, kita berada di Red Quarters KLIA, Headquarters Air Asia. Okay, kenapa akak bawa Isabella kat sini? Sebab akak nak merealisasikan impian Isabella. Hari ni Kak Syaz akan bawa Isabella untuk try jadi pramugari untuk sehari dengan pramugari Air Asia. Okay, Isabella excited tak? Excited. Excited. Okay, jom kita jumpa pramugari Air Asia. Jom. Awak bawa apa dalam luggage tu? Tak ada apa-apa. Kau tak lagu search. Dia Isabella. Dia Isabella. Jom. Okay. Letak lagi je kat sini. Macam you nanti you nak bawa turun kat sini. Okay, sit here. Okay. Okay, so Bella, inilah Red Quarters Air Asia KLIA. Besar tak office ni? Besar. Tahu tak Bella, dekat sini ada gelongsor. Tahu, kena nampak kat YouTube. YouTube apa? Bintang kecil ke? Bintang kecil. Hey, betul. Masa tu kita bawa Arkan yang nak jadi pilot. Dia naik gelongsor. Okay, so kita kat sini kita nak tunggu ada seorang akak pramugari ni yang akan jumpa dengan Bella hari ni lah. Tunggu. Siapa tu? Siapa? Hai. Bella. Hai Bella. Okay. Bella. Okay. Dia malu sikit Kak Deja. So, kenalkan inilah Kak Deja, pramugari Air Asia. Ini Bella. Hari ini akak akan tinggalkan Bella dengan Kak Deja lah sebab you nak jadi pramugari kan. So, akak kena kejar flight dah sekarang. My dah lagi 10 minit flight I nak pergi dah. So, I tinggalkan you dengan Kak Deja. Okey, Kak Deja okey? Tinggalkan. Okay. Ready. Alright. Ready? Okey. Okay. Nanti kita jumpa nanti tau. Okey. Habis nanti jumpa akak. Okey? Bye-bye. Bye-bye. Tadi kita nak jumpa ramai kakak pramugari kejap lagi. Kat sana dia ramai tau. Ready tak? Ready. Nak jadi pramugari tak di mana-mana tau. Okey. Okey, set. Okey. Jom tengok ramai tak? Ramai. Ramai kan? So, semua nak pergi flight. Kak, kita kat mana-mana ni? Okey, sekarang kita ada dekat tempat sign on. Kita panggil tempat sign on. Kalau boleh nampak, kat situ ada pramugari, pramugara semua tengah briefing nak pergi flight. Ha, jadi sebelum kita pergi kapal terbang, kita kena duduk kat sini dulu. Kita kena briefing dulu. Okey, first, bila Bella sampai, Bella kena tak pack dulu kat sini. Macam yang lain ni, banyakkan pack kat sini. Lepas tu bawa handbag dia. Lepas tu kita pergi sign on, kita terus datang kat meja ni. Okey. Okey, kat sini kita kena prepare semualah. Dokumen kita, kita punya pasport, semua kat sini. Okey. Tapi Kak, Bella nak jadi pramugari. Kan kena pakai kostum pramugari. Tapi apa uniform ni? Oh, ya. Akak lupa. Kalau nak jadi pramugari, kena pakai uniform pramugari. Kejap, akak ambil. Ada surprise. Okey, tadaa. Yang ni untuk Bella. Bella kena tukar, pakai uniform ni dulu. Lepas tu baru boleh kita pergi flight. Okey? Okey. Okey, ini untuk Bella. Nah. Ha, dah siap pun SNY saya. Okey, jom. Apa sini. SNY tu apa? SNY tu macam lepas Bella habis training, lepas tu bila kita datang flight, Bella kena practice dulu dekat atas, kita panggil tu SNY. Dah settle SNY, exam kat dalam kapal lah kita panggil macam tu. Baru Bella boleh jadi online crew, Bella boleh terbang jauh-jauh. Okey? Boleh. Okey. So sekarang ni Bella cakap dengan akak, Bella nak pergi mana? Bella nak tengok apa sekarang ni? Nak jumpa pramugari lain boleh? Boleh. Jom. Akak bawa. Jom. Okey. Jom. Okey, jom. Hai semua. Yang ni nama dia adik Bella. Adik Bella nak jadi pramugari one fine day. Oh. Ya. Yeah. Kakak nak pergi mana? Hari ni kakak semua fly pergi Singapura. Okey, cakap dengan kakak ni safe flight. Safe flight, jumpa lagi cakap. Jumpa lagi. Okey. Bye. Kenapa Bella nak jadi pramugari?
Nak tengok awan biru, nak pergi melawat kat mana-mana. Okey, so kau nak jadi pramugari kena belajar rajin-rajinlah. Betul. Habis betul. SPM je terus cakap dekat ayah nak terus jadi pramugari. Boleh? Boleh. Okey. Dekat sini kalau Bella nak betulkan rambut, nak buat rambut, nak betulkan makeup, buat makeup balik, touch-up semua, semua kat bilik ni. Mana dia dapat kasut raya dan mana? Okay. Bisa lu pakai ni? Jarang. Jarang. Tapi pernah pakai? Pernah. Oh, okey. Sebentar. Sebentar lagi. Sikit ke? Okey. Kita tak susah sekejap. Wah, dah tukar uniform. So sekarang ni sebelum kita pergi flight, kita nak kena touch up sikit makeup. Okey. Okey. Kenapa kena sirik-sirik cantik? Kenapa kena selalu cantik-cantik? Sebab kita ni ambassador. Tu kalau macam Asia, kita ni ambassador Asia. Jadi kita dah diajar untuk sentiasa cantik, grooming kena jaga, kena senyum je. Ha, macam tu. Last kali kita kena catwalk. Dah ready? Ready. Okey, jom. Akak, kenapa beg kita semua kena sama? Oh, beg kita memang semua sama sebab beg ni, luggage dengan handbag, company yang provide, company yang bagi. Jadi, kita kena pakai yang sama. Okey, cara tarik beg. Tolak sikit. Yes. Okey, lepas tu, jalan. Jalan slow-slow je. Senyum je. Okey? Okey. Okey, jalan slow-slow je. Okey, senyum. Jumpa orang kena senyum. Ha. Yang ni kita panggil cut. Kad yang ni, dia boleh bergerak macam ni, ke depan, ke belakang. Dalam kad ni, kita ada makanan. Makanan yang kita boleh serve dekat passenger. So, ya macam ni contoh je lah. Kita ada kad-kad kosong je lah kan. Dalam ni ada drawer je. Selalunya ada makanan. So, apa yang Bella kena buat, selalunya drawer yang warna putih ni, kita akan ambil, bawa keluar. Kita akan letak dekat atas ni. Lepas tu, kita akan display lah keropok. Apa ni, coklat, air panas. Kita akan display atas ni. Cawan semua. Bila nak try tolak tak kad ni? Nak try tak? Okey, jom. Tolak. Okay. Boleh tak tolak? Okey, tolak. Bila tolak. Berat tak? Tak. Tapi selalunya kalau kad dekat atas tu, dia berat tau Bella. Jadi Bella kena, selain pada cantik, Bella kena jadi kuat juga. Stamina tu kena ada sebab berat kan? Ya. Kak Deja, selain daripada tu, kalau kat dalam flight, kita kena buat apa? Okey, selain itu, bila kapal dah landing, passenger semua dah turun, benda yang kita kena buat, duties kita kena clean cabin, replenish everything. Contohnya macam sekarang ni, kita ada kerusi kan? Kerusi sebab tu, kita angkat ni, naik kat sini, macam ni. Lepas tu kita jadikan dia X. Kita kena vacuum, kalau bersepah kena vacuum, kutip sampah semua macam tu. Untuk tugas kita sebagai pramugari atau pramugara, yang paling penting kita kena buat demo. Demo tu kita kena tunjuk macam mana pakai life vest, dekat mana oksigen mask, macam mana pakai tali pinggang, macam mana buka tali pinggang, benda-benda macam tu. Bila nak belajar tak? Akak tunjuk. Nak? Okey, jom kita belajar. Okey, okay, sekarang ni akak tunjuk eh. Ini macam ni, Bella kena pegang macam ni. Okey, Bella masukkan dalam kepala. Pegang yang ni. Lepas tu Bella pusingkan kat belakang. Ha, dah kelip. Kena ketatkan. Lepas tu kalau Bella perasan, selalu orang cakap before keluar tu dekat pintu kena ni pull the tag. Tengok ni macam kak buat ni eh. Tarik macam ni. Pull the right tag before exit. So Bella kena buat macam ni. Ya, kalau tarik macam ni, kalau yang betul-betul punya life vest, dia akan mengembung lah. Dia mengembung, lepas tu Bella boleh terus masuk dalam air kalau berlaku kecemasan. Yang ni pula, kalau Bella nak tambah angin, kena macam tu. Okay. Yang ni pula, lampu. Kalau kita dalam air, lampu ni akan menyala. Jadi kadang-kadang, kalau kita dalam laut ke orang tak nampak kita, lampu ni akan menyala. Yang ni whistle dia lah. Bella boleh tiup panggil orang. Yang ni, masa Bella training nanti, akan ada cikgu yang ajar Bella macam mana nak buat safety demo. Okay. Banyak ni. Nak kena jadi pramugari ni banyak rupanya kan? Bukan jalan je kan? Ya. So Bella okey tak? Bella nak tak jadi pramugari? Confirm? Confirm. Okey, confirm. Memang dia nak jadi pramugari. Okey. Para tetamu yang dihormati, selamat datang ke penerbangan AK11. Juruterbang penerbangan ini adalah Kapten Ashraf, dibantu oleh pembantu juruterbang Amza. Dan saya adalah ketua pramugari yang bertugas. Safisa Bella. Wah, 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 wah. Ketua pramugari. Berangan dia. Mestilah.
Mestilah. Okey. Bella happy tak hari ni? Bella happy sangat. Bella happy sebab? Sebab dapat belajar jadi pramugari. Yeay! Okey. Terima kasih untuk Kak Deja dan Eja. Hopefully akak dapat jumpa Bella in another 10 years. Okey. Okey. Thank you. Hello, Isabella. It's me, Kak Shaz. Do you remember me? Yes. Okey, macam biasa guys. Jangan lupa like, follow dan subscribe YouTube channel Bintang Kecil. Bye. Toodles.